Eh, Sam, apa benda ni? Kenapa? Sejuk. Engkau sejuk dah rumah cari bilik ni kenapa? Pintu pun dah beku. Pula, aku dah cakap kalau datang pergi melancong ambil musim bunga, bukan musim sejuk. Ha. Hei, dekat Malaysia mana ada salji? Habis tu? Kita pergi Jepun baru ada salji. Selain sejuk, apa yang best salji ni? Okey, sekejap. Ha, apa benda? Oh, mana ada? Ha, ni. Wui, kak. Tidak. Eh, iyalah. Cuba. Dia nak buat tak ada sampai menyala. Buat minta. Ada? Mana? Ni. Aku buat tiga. Tiga, kejap. Dia pecah tiga. Wah. Dah. Pula boleh pegang. Aku buat sendiri. Engkau ni. Dah. Kalau melancong, benda yang paling penting mana engkau ni? Paling penting kedai makan. Kena bersih dan halal. Aku dah google, aku sekedai ni. Ni okey. Oh, ni. Tapi itulah bahasa Jepun kau. Aku tahu bahasa Jepun. Apa tu? Arena Senoralia. Kau macam punya bersih je. Macam itulah bahasa dia. Okey. Kalau ni, panggil lah benda. Panggil lah. Acik. Oh. Acik. Kau ingat kedai? Oi. Apa? Bukan kedai Mak Aisyah, pakcik. Order bahasa Jepun lah. Order dalam bahasa Jepun apa? Order lah tu. Order betul. Itu nasi Jepun. Oh iya ke? Abis kalau aku nak nasi? Nasi tu. Tomato? Tomato tu. Jepun. Oce. Zero. Inul. Hey. Datuk isi kan? Dia sebelum banyak job kat Malaysia, Jepun tempat dia Datuk isi. Dia jadi apa? Hey, dear.